Okay, Assalamualaikum and good morning everyone. Boleh dengar suara saya dengan jelas tak? Boleh tak? Boleh jawab dekat chat tu ya. Boleh dengar tak suara saya dengan jelas? Okay, thank you Nik Nur Husna. Denggi Azra Natasha, thank you for responding. Okay, boleh bagi tahu dekat kawan-kawan kelas yang lain. Link YouTube dah saya letak dekat dalam Telegram channel. Untuk yang mana yang tak perasan, saya dah letak link tu. Okay, so hari tu kita berhenti dekat integration of a definite integral for area. So hari ni kita nak tengok volume pula. So saya percaya you have actually learned this in school. Cuma ini just recall balik sahaja dan kita kena try buat banyak latihan lah untuk see the different function, how the question can ask you, how the question can vary and how the question can ask you. Okay. So dah ready semua orang? Sorry lambat sikit. Tadi saya ada perkara kena settlekan tapi tak settle lagi. It's okay. We just continue with our lecture and then kita boleh okay. So for the second tutorial, thank you for H5P1, H5P3 and H5P5 semalam kita sempat face to face dengan 3 kelas ni, tapi sorry untuk P2 dengan P4 tak sempat nak face to face, sempat sehari je face to face, lepas tu dah tak boleh dah. Okay, so hopefully kita semua boleh balik bercuti dengan tenang, stay safe and dan jangan lupa juga buat kerja dan revise balik chapter 3 dengan chapter 1 sebab kita akan ada UPS pada minggu ke-6 yang akan masuk chapter 1, chapter 2 and chapter 3. Okay. Okay, good morning everyone. Good morning pada yang baru masuk. Baru 36 orang. So ada yang ada muat hari ni, tak apa, boleh tengok kemudian. Okey, kalau tak ada apa-apa kita boleh teruskan dulu ya anak-anak dengan kita punya nota. Boleh saya mulakan untuk habiskan topik 1 hari ni. So esok extra lecture esok hari Khamis petang pukul 4.5 kita boleh masuk topik 2 differential equation. So esok please get ready with your notes topik 2. So kita akan masuk topik tu esok. Okay. Okay, so kalau ada apa-apa masalah boleh bagi tahu ya. Alright, so let's start. Hari tu kita berhenti dekat area, find the area of the region bounded by two curves.
Okey, ada soalan tanya, kenapa kita tak cari asing-asing 04, lepas tu 45. So 04 ni maksudnya kita cari area yang ni, lepas tu kita cari pula area yang ni, lepas tu kita cari pula area yang ni. Okey, kita tak asingkan macam tu because the area yang dia nak adalah bounded by these two curves je. Okay, dia bukan bounded by this line X as well. Okay, so dia bounded by these two curves. So ingat formula dia, bila bounded by the two curves, yang atas, curve yang atas tolak curve yang bawah. As simple as that. So jangan complicated kan. Kalau soalan tu just cakap the region bounded by that two curve. Atas tolak bawah. Itu sahaja. So tolong jangan complicated kan, sebab yes, kalau awak suka complicatedkan benda, nanti awak dah lupa nak buat benda-benda yang mudah dan basic dan konsep macam ni lah. So saya kalau ada apa-apa yang rasa nak tanya, bagi tahu saja ya. Okay. So konsep bila the area is bounded by these two curve, so memang kita buat yang curve yang atas akan tolak yang curve yang bawah, tapi jangan tersalah tolak lah, sebab dia tolak kan. So make sure yang atas tu apa. Contohnya macam ni, kita kena make sure bahawa yang atas adalah graf masam. So graf masam is y equals to negative x squared plus 4. Kalau awak buat x squared plus 2 minus negative x squared plus 4, dah salah dah graf kita tu. Okay. Dah salah dah area kita. Okay. So sama juga volume. Volume pun ada beberapa case kita akan tengok. Of course lah, case yang pertama, when the volume kita cari about the x-axis. Bila kita sebut about the x-axis, maksudnya limit yang kita ada pun adalah limit x. Tak boleh limit y tapi with respect to x, tak boleh. So volume ni dah tulis dah kat situ, formula dia, saya tulis balik, adalah mesti ada pi. Okay, pi integration from x equals to a, x equals to b. Nampak tak? Bila limit ni kita pakai x, dia mesti with respect to dx, dan function dia adalah y squared. Kenapa y cikgu kata x? Okay, sebabnya bila kita function tu nama dia y, tapi isi dia adalah x. Sebenarnya kita ada function y equals to x squared. So yang kita letak kat sini bukannya y kuasa 2, kita letak kat sini sebagai x kuasa 2 kuasa 2. So nampak tak, limit pun in terms of x, differentiation pun with respect to x, dan function dalam ni pun mestilah in terms of x. Tapi nama dia adalah y. Sama macam area. Okay, sama macam area jugalah konsep dia. Apa beza volume dengan area? Awak dah belajar dah ni dulu. Volume dia ada pi dekat depan dia, dan function dia adalah kuasa 2. Kuasa 2 macam tu. Okay, so tu beza area dengan volume. So tolong hati-hati ya. Ini case yang pertama about the x-axis. So bila about the x-axis, maksudnya limit kena in terms of x, function kena in terms of x, dan integration pun kena with respect to x. Okay, semua kena x. Kalau about the x-axis. Kalau dia tanya volume of the solid generated revolving a curve 360 degree about the y-axis, okay, formula dia mesti in terms of y. Okay, function in terms of y, sebab x, kenapa nama dia x, nama function tu depan dia, subjek dia adalah x, tapi isi dalam dia adalah y. So bila awak tulis nanti x ni, awak mesti dapat in terms of y. So kita masukkan yang function yang in terms of y itulah dekat dalam ni. Okay, dan limit pun mesti limit y. Okay. Walaupun soalan tu bagi dekat awak, dia nak confuse kan, dia bagi limit x, tapi kita kena cari limit y, dan integration pun mesti with respect to y. So kalau kita generate dia about the y-axis. Okay. Okay, macam tu. And
Kes yang ketiga pula of course bila dia bounded by two curve ataupun dengan line and a curve. Line ni pun kita panggil curve jugalah sebab line pun adalah salah satu graph juga. So between two curve ataupun between a line and a curve. So cara dia sama je macam saya kata. Of course yang atas kena tolak yang bawah. Apa beza dengan area, dia ada kuasa 2 dekat function tersebut. Dan ada pi. Okay. Dan sama juga if you are using with respect to x axis, so limit mesti x, function tu mesti in terms of x, dan integration tu mesti with respect to x juga. Same goes to y. Okay. Function tu mesti in terms of y, limit mesti dalam limit y dan integration tu mesti with respect to y. Okay, saya dah sebut ni banyak kali. Okay, so hopefully awak faham lah bahawa bila kita nak buat sesuatu integration, tak kisahlah area ke volume ke. So kalau kita kata with respect to x axis, semua dalam tu mesti x. With respect to y axis, semua dalam tu mesti y. Dia punya limit, dia punya function dan dia punya integration with respect to apa tu. Okay, so kita tengok satu contoh. Okay, kalau awak tengok kat nota saya yang saya dah siap isi solution tu, jawapan yang saya tulis tu salah ya. Tu ada typo tu, sebenarnya jawapan untuk soalan sebelum ni. Soalan example 30 berapa example 34. Okay, so example 35 tu saya pakai jawapan example 34 juga. Tercopy paste kat situ salah ya. So kita tengok sama-sama macam mana nak buat. Okay, soalan kata find the volume of the solid generated revolving through 360 degree. So awak bila buat soalan latihan, you don't focus on this. Tapi bila exam, keluar soalan yang sama, tiba-tiba you macam confused. Apa maksud solid generated revolving through 360? Ya, dia memang kalau kita nak cari volume, maksudnya mana? Ini adalah two dimension. Tak ada volume. Dia ada area sahaja. Tapi kalau kita putarkan dia sebanyak 360 darjah. So apakah kau dah belajar ni kat sekolah dulu. Apakah bentuk yang akan kita hasilkan? Kita akan hasilkan something like this lah. Okay, nampak tak? Dia orang kata apa? Ada bentuk 3D dia dekat situ. Okay, so ini bentuk saya. Anak saya pandai melukis, saya tak pandai melukis. Nampak tak? Dia jadi bentuk nampak apa awak panggil dia? So ini adalah satu bentuk 3 dimension. So bila kita ada satu bentuk 3 dimension, maksudnya kita akan ada volume. Sebab tu kita boleh cari volume dia. Because this solid is generated when this curve, this is the original curve. This is the original curve. Yang color merah ni. Okay, this is the original curve, EX. But then when we revolve this curve through 360 degree about the y-axis, about the x-axis, so this is x-axis, 360 degree maksudnya satu pusingan lengkap. Okay, kita pusingkan curve ni. So kita ada satu curve, kita pusingkan dia sampai dia jumpa balik diri dia sendiri. Nampak kalau saya ada satu line macam ni, bila saya pusingkan dia, okay, let's say this is my x-axis lah. Okay, ni line saya. Okay, bila saya pusing dia 360 darjah, okay, saya dah menghasilkan satu silinder. Dan silinder tu dia ada isi padu dia. So that's why we can find the volume. Okay. So that is why the question mentioned this, the solid generated revolving through 360 degree. But you couldn't care less, you just write down the formula for volume about the x-axis lah. Okay, so yang tadi saya lukis tu adalah solid yang kita hasilkan lepas kita putarkan dia sebanyak 360 darjah. Habis tu cikgu, kalau saya kalau soalan kata putar 180 darjah je,
Maksudnya kalau macam tadi kita ada satu line, kita dapat silinder, tapi kalau kita putar 180 darjah dia stop kat sini, kat bawah ni, dia tak sampai diri dia balik, maksudnya kita ada half silinder sahaja. And then formula volume tadi instead of pi, dia akan jadi pi over 2. So I'm talking, saya bukan membebel-bebel sahaja ni, so I'm talking about the concept of the volume. So kalau soalan kata, kalau soalan tu bila dia putar dan awak tak menghasilkan satu solid yang lengkap, so volume tu tak jadi pi lah, dia akan jadi pi over 2. Tapi kalau dia menghasilkan satu solid yang lengkap, satu bentuk yang lengkap bulatan macam silinder tadi ni, line ni menghasilkan silinder, so kita pakai pi macam biasa. Okay, so tengok soalan tu kata the solid generated revolve through berapa degree? 360 degree ke? Ataupun separuh sahaja 180 degree. Okay, so kalau penuh 360 darjah kita pakai pi macam tu. Siapa yang meninggal? Oh. Okay. Alright. So volume formula dia adalah ini. Integration. Okay, dia nak with respect to x axis. With respect to x axis. So kita tahu kita nak cari limit dia mesti in terms of x. Dalam ni mesti in terms of x. So y squared dan integration tu mesti with respect to x macam tu. This is the formula. So x ni equals to berapa? So x ni equals to, dekat sini dia tak mention, sepatutnya dia mention between 0 to 4. So tengok yang x axis, jangan tengok yang y axis. Kalau awak tengok y axis, limit awak akan jadi 0 ke 1. Tak nak. Kita nak 0 ke 4 macam tu sebab kita tengok yang x axis dia. So x equals to 0 dengan x equals to 4. So kita tengok balik volume kita, formula dia adalah from x equals to 0 to x equals to 4. What is our y? Y is equals to ex. So y squared is equals to ex squared. So we actually have e to the power of 2x. E to the power of 2x dx. Okay, nampak tak? Semua ni dah in terms of x. So, baru betul kita punya integration. Now, we just integrate. Awak tahu kan saya suka integration of exponential. Sebab integration of exponential ni senang. Kita tak payah guna power rule. Kita salin sahaja balik. E to the power of 2x over 2. Kenapa over 2? Sebab 2 adalah differentiation of the power. Alright? Okay, this is 4 and then this is 0. So this is a definite integration. So kita kena masukkan limit je lah. Kita kena tunjuk bahawa kita masukkan limit dia. So we actually have pi e to the power of 8 over 2 minus 1 over 2. Okay. Ni bila kita masukkan 4 when we substitute 0. And this is when masuk substitute 4 and this is when we substitute 0. So we get something like this. Banyak sangat bracket saya ni. Okay. So kita pun tekanlah kalkulator ataupun awak boleh je tulis terus jawapan dia. Pi over 2 E kuasa 8 tolak 1. Dan boleh tekanlah kalkulator what is this value in point form. So unit cube. Kenapa unit cube? Sebab dia adalah volume. Okay, so satu soalan. Panjang-panjang saya explain tadi nak cerita pasal volume. Okay, boleh ke semua orang lagi? Boleh? So, kalau boleh kita tengok soalan yang bawah dia. Okay, boleh. Tak ada pun reply kat chat.
Okay, boleh. Thank you. Alright. So, kita pergi kepada example 36. Okay, example 36. Dia kata find the volume of the solid generated revolving through 360 degree about the y-axis. So, sekarang kita nak tengok formula yang menggunakan y-axis. So, kalau y-axis dekat sini, awak kena tengok yang y-axis lah. Kenapa y dekat sini? Ni y kat sini Okay. So, the formula is still sama pi. Integration from 0 to 3 lah. Sebab kita tengok limit yang dekat y. So, always you have to be very careful. And then, bila kita nak cari function dia, kena in terms of y. So, bila function dia in terms of y, nama function tu adalah x. Dy. Okay, kena with respect to y sebab dia nak minta y axis. So, ini betul. Ini betul. So, kita nak cari what is our x squared. Sebab formula dia adalah x squared. Okay. But your problem here is you have y. So, careless mistake yang orang selalu buat adalah dia terus ambil value ni. Oh, dengan suka hatinya kuasa 2 macam tu. Okay, dy. Salah lah. Awak tengok sendiri pun salah. Limit x, limit y. Integration with respect to y. Tapi function yang dia gunakan x. Tak boleh lah macam tu So, even though kita tak integrate pun, kita dah boleh nampak cara tulis tu adalah salah. Sebab cikgu kata when it says about the y-axis, dia mestilah semua ni in terms of y-axis. Okay, in terms of y. So in this case, we have to find what is our y first, our x first. So y is equals to square root negative x. Okay. So, y squared, kita nak hilangkan square root ni, kita square both side, is equals to negative x. So, x is equals to negative y squared. So, kita nak x squared adalah ini kuasa 2. So, kita square both side, kita akan dapat y kuasa 4. So, x squared yang kita nak dekat sini adalah y kuasa 4. Because x is equals to negative y squared. So, x squared is equals to y to the power of 4. Mesti guna in terms of y. 0, 3. Kita tak nak x squared. Kita nak y kuasa 4 lah. Dy. So, sekarang baru betul kita nak integrate dia mesti with respect to y. Function pun in terms of y dan limit pun limit y. Okay. So, kerja awak sekarang hanyalah integrate y to the power of 5 over 5. And then we substitute the limit 3 and 0. So, we will have pi 3 kuasa 5. 2, 4, 3 over 5. 0 to the power of 5, 0. 0 over 5 is 0. So, the answer is 243 over 5 pi unit cube. Okay. So, if you have any question, you can ask in the chat box or you can also PM me in the Telegram or you can also comment in the discussion in our channel. Okay, 243 over 5 pi unit cube. Okay. Okay, next one. Kita nak tengok pula yang case yang ketiga. When the volume of the solid generated revolve through 360 degree about the x-axis. So, kita tahu kita nak guna limit x because of the question asks us to find about the x-axis. Macam tu. So, volume is equals to pi, sentiasa ada pi, integration from 0 to 1. So, that is our limit because it says about the x-axis. So, 0
to 1. Okay. And then dia tak nak function y equals to x. Okay, awak kena tengok function dia. Function dia adalah y equals to x untuk straight line ni dengan yang x squared ni, yang function kuadratik tu. Dia tak nak kawasan ini, segitiga ni. Bukan. So, kalau dia nak segitiga ni, kita akan menghasilkan kon macam tu kalau y equals to x. Okay. Tapi dia tak nak kawasan kon tu. Apa yang soalan tu nak? Dia nak yang ini. Kawasan ini sahaja. So, bila dia nak kawasan ini sahaja, kita kena cari volume dia dengan cara function yang atas. So, this is yang atas. Tolak function yang bawah. Okay. So, function yang bawah adalah x squared. Function yang atas adalah x. Macam tu. So, kita sebenarnya nak y1 squared minus y2 squared. So, this is the formula in terms of x. Sebab kita punya limit adalah with respect to x. Macam tu. Okay. So, function untuk y1 squared. So, this is our y1 yang atas. So, y1 equals to x. y1 squared is equals to x squared. So, pi 0, 1 x squared minus y2 is equals to x squared. So, y2 squared is equals to x to the power of 4. So, we actually have x to the power of 4. Okay, awak jangan tengok ini lagi kecil, ini lagi besar. Kenapa bukan besar tolak yang kecil? No, we are not talking about the value. We are talking about the location of your function. Yang atas mesti tolak yang bawah. So, this is how we do it. So, nampak semua dah in terms of x. We just follow je formula ni. Semua dah in terms of x. Limit in terms of x. Integration with respect to x. Dan function pun adalah function x. So, kita hanya perlu integrate je sekarang. We actually have pi x cube over 3 minus x power of 5 over 5 with our limit 1 and 0. So, we substitute 1. You will get 1 over 3 minus 1 over 5. And then you substitute 0, you will get 0. So, 1 over 3 minus 1 over 5. And you just press your calculator, you will get the answer 2 over 15 pi unit cube. So, that is how it can be done. Okay. So, dekat soalan nombor 38 tu, example 38, I give you the final answer already. This is the final answer. Okay. And you can also find the volume for question number 2. But then, the first thing that you need to do is to sketch the graph. So, this is not a hard graph because this is just a quadratic graph. Satu graph senyum, satu graf masam. Okay, kena lukis ni dekat atas satu paksi yang sama lah. Okay, satu graf senyum. This is your graph y equals to x squared. Dan satu lagi graf masam, 8 tolak x squared. So, this is actually 8. This is y equals to 8 minus x squared. Okay, so nampak saya dah tolong sketch kat awak. So, awak boleh sketch cantik-cantik lah lepas ni. So, dia kata find the points of intersection of the two graphs. So, dekat mana points of intersection of these two graphs yang dia intersect lah. This one. So, why dia tanya the point of intersection of these two graphs? Because to find the solid generated by this part of the graph, this shaded region, limit yang kita nak gunakan adalah ni, the intersection point yang kita cari tadi. So that is why it's very important for us to sketch the graph
correctly, and then find the points of intersection, and then we can use the points of intersection that we have here as the limit to find our volume for the next question. So try to do this question, and then we are done with topic 1. Okay, everyone? So try buatlah latihan ini. Okay, so I think that's all for today. Saya dah discuss soalan konsep practice 1.3 dekat dalam first tutorial hari tu, dan saya dah upload dah dia punya video dekat dalam YouTube. Okay. In the next tutorial, I will actually discuss some of the question that I didn't ask you to do. Contohnya konsep practice nombor 5, because even though we didn't discuss, even though I tak suruh you buat, but sebenarnya dia penting untuk awak tahu. Okay, like this one. Okay. Question number 5 from 1.3 exercise, concept practice. Awak dah buat nombor 1 kan? Nombor 2 boleh try buat. Nombor 3 saya ada buat semalam dengan H5P1, sempat buat H5P1. Okay, nombor 4 pun boleh try buat, because nombor 4 ni dia melibatkan exponential function punya substitution. Okay, but number 5 is very important, because we actually use substitution to find the integration of tangent, cotangent, because tangent dengan cotangent kita tak boleh nak integrate dia directly. Sebab saya kata untuk trigonometric, 6 formula tu sahaja. The 6 formula given to you sahaja yang kita boleh integrate dia directly. So kalau dia bagi selain daripada tu, maksudnya kita tak boleh integrate dia directly. We have to use the techniques of integration. For example, for tangent kita kena guna sine over cos. So dalam case ni we have tangent 5x, meaning that we have sine 5x over cos 5x. Dan kita akan let dia punya denominator ni sebagai dia punya u. Maksudnya kita kena guna substitution. Okay, I will go further for this type of question dekat dalam tutorial seterusnya nanti, dan saya akan upload dia punya video dekat dalam YouTube. Okay, so nombor 6 adalah integration by part. But nombor 7 pun integration by part, because dia melibatkan ln. But before you do the integration by part, for example, this question A dengan C, awak kena guna law of logarithm supaya awak dapat satu function log yang senang. Contohnya ni ln x ex ni, we can actually separate them using law of logarithm. You will get ln x plus ln ex. Okay, so boleh try buat lah juga soalan nombor 7. Okay, question 5 and question 7. For those yang dah siap question 1, 6 and 10, okay, boleh teruskan buat soalan 5 dengan 7 dalam 1.3, dan dalam 1.4 saya minta semalam buat soalan nombor 8, 9, 11, 12 dan 13. So integration ni memang kena buat banyak latihan, because the question can ask you many types of function. So bila kita buat latihan, kita jumpa various type of function that can be asked. So kita tahulah, oh yang ni boleh integrate directly, yang ni boleh guna substitution, yang ni kena guna by part and so on. So that's why latihan untuk integration ni is very important. Okay, thank you for P1, P3 dengan P5 semalam sebab dah tunjuk dekat saya. Dan saya janji nak discuss 1.4 juga untuk next tutorial. Okay, I think that's all for today. We are done actually with topic 1. So for tomorrow's lecture, please get ready with your topic 2 notes, because we are going to enter topic 2 following the RPS that should be discussed lah untuk minggu ni. Okay, so itu sahaja daripada saya.
Oh, okey. Sanakian tanya, macam mana tadi saya tahu kawasan tu adalah kawasan yang dalam tu? Sebenarnya dia sepatutnya ada shaded dekat situ tapi, nota tu dia tak keluar pula yang shaded region. So, saya shadekan awal-awal tadi. So, we know that we don't actually find the triangle. Kita nak cari yang shaded region tu. Very good Sanakian. Memang apa, tak keluar yang shaded region. Okay, kalau dia tak mention, kita kena orang kata apa, clarify lah kenapa bukan yang segitiga je. Kenapa bukan kawasan kon sahaja. Okay, kalau kawasan kon sahaja, dia tak bagilah function yang senyum tadi tu, x squared tadi tu. So, dia sebenarnya bukan nak kawasan kon yang segitiga tu, guna x squared x y equals to x sahaja. Dia nak yang bounded between the linear graph dengan quadratic graph. Okay, so sepatutnya dalam soalan tu ada shaded region tadi, cuma dia tak keluar dekat dalam PDF notes tu. Okay, Sanakian, thank you for asking. Okay, lagi ada apa-apa nak tanya? Tak ada. Kalau tak ada, itu sajalah untuk hari ni. H5 P4 lepas ni kelas dengan saya. Okay, itu saja. Assalamualaikum and have a good day everyone.